Baik, saudara, untuk laporan cuaca semasa langsung ke Jabatan Meteorologi bersama Afizal Hakim Syafie. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada petang ini dimulakan dengan melihat status gelombang haba terkini di negara kita, di mana di Semenanjung Malaysia, daerah Pendang di Kedah telah pun diletakkan pada tahap 2 berikutan kawasan tersebut telah pun mencatatkan suhu maksima harian sebanyak 37 darjah Celsius untuk sekurang-kurangnya 3 hari berturut-turut. Manakala bagi kawasan-kawasan lain yang berwarna kuning masih lagi diletakkan pada tahap 1, yakni berjaga-jaga berikutan telah pun mencatatkan suhu maksima harian sekurang-kurangnya 35 darjah Celsius untuk 3 hari berturut-turut. Oleh itu, orang ramai dan juga penduduk setempat, anda dinasihatkan untuk mengurangkan aktiviti luar dan memperbanyakkan minum air bagi menghidratkan diri. Jika dilihat pada paparan imej satelit pula pada ketika ini, keadaan adalah tidak berawan berikutan keadaan adalah cerah dan tidak berawan. Jika dilihat pada paparan imej gemar radar pula Semenanjung Malaysia pada ketika ini, keadaan adalah cerah di semua negeri, namun menjelang lewat petang hujan di satu dua tempat dijangkakan boleh berlaku dan lebih tertumpu di kawasan pedalaman negeri Perak dan juga Selangor. Bagi negeri Sabah pula pada ketika ini hujan di satu dua tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di kawasan pantai barat dan juga pedalaman negeri Sabah yang dijangkakan akan beransur reda menjelang lewat petang ini. Bagi negeri Sarawak pula pada ketika ini dalam keadaan cuaca yang cerah di kesemua bahagian, namun menjelang lewat petang dijangkakan hujan berseteribut petir di satu dua tempat boleh berlaku dan lebih tertumpu di bahagian Miri, Limbang dan juga barat negeri Sarawak dan dijangkakan berterusan sehingga ke awal malam nanti. Sekian sahaja laporan cuaca pada petang ini. Seterusnya kita ke tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh Malaysia untuk malam ini.